Hello guys, bersama lagi kita di dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita tonton berita panas hari ini. Okay guys, so hari ini kita teruskan sekali lagi perbahasan bajet 2021 di Dewan Rakyat, yang mana bajet ini semakin sukar untuk diluluskan. Setor baru, Parti Pejuang membagi 12 syarat sekiranya mahu belanjawan 2021 ini ingin diluluskan di dalam Dewan Rakyat. Mari kita ikuti berita selanjutnya. Pejuang bagi 12 syarat, sumber malaysiakini.com, 18 hari bulan November 2020. Parlimen, Parti Pejuang Tanah Air, Pejuang memberi 12 syarat kepada Kerajaan Perikatan PN sebelum ahli parlimen parti itu menyokong belanjawan 2021. Mukhlis Mahathir Bebas Jerlun yang juga Presiden Penaja Pejuang berkata pihaknya nekat untuk menolak belanjawan 2021 sekiranya beberapa pindaan yang dikemukakan tidak dilayan. Antara 12 syarat yang dikemukakan termasuk lanjutan moratorium dan pengeluaran akaun 1 caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP seperti mana yang dibangkitkan Barisan Nasional BN. Katanya kita nekat untuk menolak belanjawan 2021 jika tiada perubahan terhadap syarat yang kami kemukakan. Katanya 12 syarat supaya kerajaan tak boros berbelanja dalam situasi ketika ini, katanya ketika sesi perbahasan di Dewan Rakyat hari ini. Antara 12 syarat yang dikemukakan Mukhlis ialah menunda pembinaan membabitkan premis bangunan kementerian, mengurangkan peruntukan jabatan Perdana Menteri JPM yang meningkat daripada RM 7.9 bilion kepada 11 bilion. Pejuang juga kata Mukhlis mahu kerajaan menunda ke semua projek mega dan memberi tumpuan kepada projek-projek kecil. Kurangkan jumlah kabinet dan turunkan gaji menteri, timbalan menteri kalau boleh sehingga 30%. Tambah belanjawan Kementerian Kesehatan KKM untuk penyakit tidak berbangkit. Walaupun kita bergelut dengan COVID-19 tidak bermakna penyakit lain hilang begitu saja, katanya lagi. Dalam pada itu, Nazri Aziz BN Padang Rengas menyatakan kesediaannya bagi menyokong belanjawan yang telah dibentangkan di Dewan Rakyat. Bagaimanapun katanya, berlanjutan moratorium pinjaman dan pengeluaran akaun 1 caruman KWSP wajar dipertimbangkan kerajaan. Seperti mana yang lain, seperti arah pekan kita akan menyokong bajet ini dan kita minta dua perkara yaitu lanjutan moratorium dan pengeluaran caruman KWSP diberi pertimbangan. Katanya lagi, saudara dan saudari, sepertinya bajet 2021 ini bakal menemui nokta, yaitu bakal tidak berjaya diluluskan di Dewan Rakyat. Karena rata-rata, walaupun daripada kerajaan maupun ahli pemegang menyatakan kesediaan untuk menolak belanjawan 2021 ini sekiranya tiada perubahan seperti yang mereka nyatakan dalam perbahasan masing-masing. Fikirkan, dan sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa peribahasa mengatakan, tapakon kangkap, dua tahun keinginan. Sekian, bye-bye.